Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar muslimin muslimat yang dikasihi sekalian? Moga-moga dalam rahmat dan keampunan Allah nampak macam ceria pagi ini. Dan alhamdulillah dia ada vitamin dia untuk kita merasa kebahagiaan dan keceriaan. Pada pagi-pagi ini ada dia punya apa orang kata ialah vitamin dia lah, seperti mana hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, aqida syaitanu ala qafiyati ra'si ahadikum iza wa nama salasa uqada. Syaitan masa kita sedang tidur tu, dia buat 3 ikatan di tengkuk kita lah masa kita tidur tu, diikat tengkuk kita. Yadribu kulla uqdatin alaika laylun tawilun farqun. Setiap ikatan itu setan akan mengatakan malam masih panjang. Wahai anakku, itu saya tak buat je lah kan, yang Nabi sebut malam masih panjang, maka tidurlah kamu. Jadi dia duduk-duduk kita, tidurlah wahai permaisuri. Kalau yang sebelah tabi lah, kalau kita ni tidurlah wahai Arjuna. Kita bersedap tidur, walaupun sebelum tidur tadi kena kopi Cak Gantang, Nescafe ke. Bab tidur ni tak ada pantang. Setengah orang letak aja kepala, alhamdulillah. Macam saya kalau nak cepat tidur, naik kapal terbang ataupun naik bas, sama dengan repa start enjin tu, kita pun tidur. Tapi alhamdulillah lah, kalau saya balik seorang-seorang, naik kapal terbang ke naik bas seorang-seorang, saya tak pernah berdengkur. Tapi kalau balik dengan orang rumah, tak puas tidur, duduk singgung kita. Dia kata, awak yang berdengkur kuat sangat. Tapi yang peliknya bila seorang-seorang tak berdengkur pula. فَإِنِ اسْتَيْقَظَ فَذَكَرَ اللَّهَ إِنْ حَلَّتْ عُقْدَةٌ. Ini geng kita lah ni, alhamdulillah. Jika dia bangun lalu menyebut nama Allah, dia
zikrullah, maka terungkai satu ikatan. Tinggal dua lagi. Maka apabila kita berwudu, fa'in tawadda'a in halat 'uqdah, bangkit pergi ambil wudu, saat lagi nak main masjid, sebelum main masjid buatlah solat tahajud, solat witir dulu. Selepas kita berwudu, maka terungkai lagi satu ikatan. Alhamdulillah, tinggal satu saja lagi. Fa in shalla in halat 'uqdah. Kemudian jika dia salat, maka terlepaslah, terungkailah ikatan yang terakhir. Masya Allah, bebaslah daripada ikatan syaitan tadi. Fa asbaha nashitan tayyiban nafsi. Maka di pagi-pagi hari ini dia akan bersemangat, senyum aja kan. Walaupun ada benda yang sakit hati. Macam saya ada benda saya marah ni. Malam tadi orang rumah suruh anak saya drill dinding ni, nak pasang frame dekat loceng rumah tu. Hang tahu dah tu loceng dah, tentu dalam tu ada wayar. Dia drill sampai berjalan. Terpaksa tutup switch, main switch tu. Oh, nak marah tuan-tuan. Tapi tidur lena, ambil wudu apa segala macam. Nak marah tu pun setan juga. Sebab setan ni, bila kita masuk peringkat umur tua ni, salah satu cara dia nak racun kita supaya cepat mampu. Kata orang Kedah lah, dia bagi kita susah hati. Padahal dia adalah budak tu bukan dia reti kan. Dia drill dia, mak dia suruh. Dalam hati tu, awaklah dua-dua ni. Dia mula lah tu. Dia mula lah tu. Masa nak tidur tu dia main tu, geram lah. Awak tak geram lah, saat lagi nak kena panggil orang, pahat pula tu, buat kelak wayar tu, bungkuih balik, takut dia lintar pintas. Tu setan tu, lepas tu teringat setan semua. Dia bagi bila kita susah hati, darah pun peringkat momok kita ni, kalau boleh jangan bagi naik darah sangat, takut nanti dia berpinau. Lepas tu bangun pagi, suluh muka kat cermin, heret sebelah. Saya duk risau yang tu malam tadi, marah ni, tapi duk fikir tengok esok bangkit pagi dah pergi kuliah subuh, heret sebelah. Pasal apa? Wayar atas kepala ni tembus. Jaga-jaga tuan-tuan, takut dia main penyakit stroke pula. Dan kita pun ahli gelap, darah tinggi juga, ada juga sikit. Wa illa asbaha khabisan nafsi kaslan. Nabi kata, kalau dia tak buat macam tu, dia tak bangun, dia tidak mengucapkan zikrullah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sekurang-kurangnya, dia tidak mengambil wudu, dia tidak salat sunat dulu, maka bila dia bangkit bangun pagi ni dalam keadaan yang malas. Jadi macam tuan-tuan ya, alhamdulillah tuan-tuan dan perempuan, Nabi kata wa idza asbaha khabisan nafsi kaslan. Dia tidak akan ceria lah kalau dia tak bangkit pagi tadi, dan juga akan menjadi malas. Itu agaknya kita jadi malas itu. Jadi kalau nak rajin bangkit awal sikit, kita buang segala ikatan syaitan yang mengikat tengkuk kita. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, saya minta maaf bulan lepas tak hadir. Jadi
tajuk yang bulan lepas lah, iaitu lanjutan daripada kuliah-kuliah saya yang sebelum itu berkait dengan kematian, berkait dengan jenazah, berkait dengan batu nisan. Batu nisan tak ada. Dia ada seorang kawan saya, bukan apa nama, kawan rapat sangat, tapi kenalan gitulah. Dia ada masalah saka. Jadi pantang dia hal-hal yang berkait dengan kematian. Kubur, batu nisan, van jenazah, dia tak boleh. Kalau kita parking, kalau dia parking kereta sebelah van jenazah, sekejap je dia tangkap tangkai hati. Mula-mula dia senak, dia tangkap tangkai hati. Lepas tu dia jeli lidah, dia mulalah tu. Sekali lagi dia keluarlah panglima harimau berantai, panglima apa nama, macam-macam lah, harimau bintang. Ada lagi satu panglima yang kita duk tunggu, panglima acong. Kalau dia keluar yang tu, apa ambil pensil nak tulis nama ekor. Ada merapu gitu. Maknanya kita ni kadang-kadang ditipu oleh syaitan tadi. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, hari ini kita sentuh sikit tentang ziarah kubur. Ziarah kubur, apa hukumnya? Jumhur ulama mengatakan sunnah. Apa hukum ziarah kubur hari Jumaat? Kalau kita pergi Kelantan, pergi Kedah hari Jumaat, ramai anak-anak pergi ziarah ibu bapa dia di pusara. Macam mana pula kita hari Jumaat tak ada masa, kita pergilah hari Selasa, hari Rabu, hari Khamis. Sunat ke tidak? Ataupun sunat yang lebih utama ataupun tidak, pergi selain daripada hari Jumaat. Jadi hari ini kita dapat sedikit ilmu berdasarkan kepada kitab, insya-Allah. Okey, ziarah kubur disunatkan dengan ijma' ulama pada setiap hari. Tak kira lah hari apa, pergilah. Ada masa pergi ziarah kubur, ya, sunat. Adapun pada kenyataan lebih kuat disunatkan ziarah kubur pada hari Jumaat itu, terdapat pandangan ulama, ya, perbincangan dalam kalangan ulama ataupun perselisihan, perbezaan pendapat dalam kalangan ulama mazhab. Bagi mazhab Hanafi dan Maliki, ada sini mazhab Hanafi, mazhab Maliki, tak ada, kita semua Syafi'i. Bagi mazhab Hanafi dan Maliki, lebih disunatkan pada hari Jumaat. Jadi kalau ada pandangan yang mengatakan hari Jumaat itu sunat, okey, jangan duk bergaduh, silakan. Tapi bagi mazhab kita Syafi'i, waktu yang lebih utama ialah petang, bermula petang Khamis sehinggalah naik matahari hari Sabtu. Naik matahari ini pagi lah maksudnya, sebab matahari ini dia naik pagi, dia malam dia tak naik matahari, maksudnya pagi Sabtu. Jadi waktu yang berkenaan itu lebih diutamakan. Okey, mari kita rujuk kitab
Al-Fiqh ala Mazahib Al-Arba'ah, ya, kitab fiqh mazhab 4. Kalau kita nak terjemah dia punya judul dia dalam pengertian kita, yaitu karangan Syekh Abdul Rahman bin Muhammad Al-Jaziri. Ini antara kitab fiqh perbandingan yang besar, yang terkenal, yang menjadi rujukan anak-anak kita di universiti Islam. Jadi isi kitab ni dia menceritakan tentang permasalahan fiqh, masalah fiqh, ya, dari segenap segi lah. Fiqh ni biasa selalu bila kita buka kitab fiqh ni, dia bermula dengan bab bersuci, bab taharah. Jadi dalam kitab ni pun bermula dengan bab taharah, sehinggalah bab hukum, hudud, qisas dan ta'zir, dan dibahaskan mengikut pandangan 4 mazhab ni. Siapa 4 mazhab ni? Ingat tak? Maliki, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hanbali. Jadi itu 4 mazhab yang popular. Bila sebut 4 mazhab yang ni lah, ya, Hanafi, Maliki, Syafi'i dan Hanbali. Okey, saya baca. Ziyaratul quburi mandubatun. Ziarah kubur sunnah. Orang Kedah dia tak sebut kubur, dia sebut kubur. Tapi kalau dia baca hadis, baca kitab Arab, dia tak sebut kubur, dia tak kata ziyaratul kubur. Masih kubur lah, cuma percakapan harian tu kami yang ra tu kita tukar jadi yang ain, yang ra saja. Yang air dia tak jadi ayam kopiang. Geram lah orang Terengganu. Dia duk ejek kita orang Kedah, mai minum ayam kopiang dulu, dia kata. Ziaratul quburi mandubah. Ziarah kubur itu sunnah, litighazi wa tazakkuril akhirah. Kenapa disunatkan? Kerana boleh mengambil pengajaran. Bila kita ziarah kubur, boleh mengambil pengajaran. Kalau hati kita gerah, pergilah ziarah kubur, ya. Dan mengingatkan kita, wa tazakkuril akhirah, dia boleh ingatkan kita kepada hari akhirat, hari kiamat. Kiamat kecil kita mati, kiamat besar tiup sangkakala, musnah segala alam ini, ya. Masa Nabi SAW dalam cerita Isra Mi'raj itu digambarkan dunia ini seperti mana wanita tua sungguh, melentok tulang belakang 1400 tahun yang lalu. Hari ini lagi tua. Kita ni duduk dalam dunia yang sudah lusuh, yang sudah tua. Kalau kain yang lama, dia akan jadi lusuh. Kalau besi lama, dia jadi karat. Kalau kayu lama-lama, dia jadi remput. Itulah gambaran dunia ni. Kita pun dah lama dah, hak sebaya dan lebih tua daripada saya, dia pun semakin lusuh lah. Tadi duk gelak tadi dengan 2-3 orang kawan. Dia kata, OKU dah kita ni, sakit lutut. Ahli kelab sakit lutut. Kita ni banyak masuk kelab ni. Kalau orang kata apa, kalau nak ambil markah sebagai pegawai kerajaan, dah banyak markah kita. Pertama, pengurusi kelab macam mana.
Yang kedua, siasat agung, gelap, darah tinggi. Yang ketiga, berdahari, gelap, sakit lutut. Macam-macam kita punya gelap kan. Wa tata'akkadu yaumal jum'ah. Dan diutamakan pada hari Jumaat. Wa yauman qablaha, dan sehari sebelumnya. Wa yauman ba'daha, dan sehari selepasnya. Jadi dia nak menjelaskan tentang ada masa-masa tertentu berdasarkan kepada pandangan ulama. Dia kata wa tata'akkadu yaumal jum'ah. Jadi dituntut ataupun diutamakan, makna sunat yang lebih utama itu pada hari Jumaat. Itu ada pandangan yang mengatakan sedemikian. Wa yauman qablaha wa yauman ba'daha, sehari sebelumnya ataupun sehari selepasnya. Ya, indal Hanafiyah wal Malikiyah, di sisi mazhab Hanafi dan Maliki. Wa khalafa al-Hanabilah wasy-Syafi'iyah, dan terdapat perbezaan pendapat dalam kalangan mazhab Hambali dan Syafi'i. Al-Hanabilah qalu la tata'akkadu ziyarata fi yaumin duna yaumin. Jadi bagi mazhab Hambali, dia kata tiada keutamaan hari tertentu berbanding dengan hari-hari yang tertentu yang lain. Maknanya hari apa pun sama saja sunnahnya. Ya. Asy-Syafi'iyah qalu, ini bagi mazhab kita lah. Dan bagi ulama mazhab Syafi'i, tata'akkadu min asri yaumil khamis ila tulu'i syamsi yaum as-sabti, wa hadza qaulun rajihun 'inda al-Malikiyah. Jadi bagi kita lebih disunatkan ziarah itu bermula dari waktu asar hari Khamis hingga naik matahari hari Sabtu. Dan ini jugalah pendapat yang kuat daripada mazhab Maliki. Jadi maknanya kita tak payah duduk sing-sing lengan, sama-sama kita pergilah ziarah. Yang kata hari Jumaat lebih utama, kebetulan pula hari Jumaat cuti, silakan. Yang berpendapat hari apa pun tak apa, silakan. Sebab ada pandangan yang mengatakan sedemikian. Yang tak syoknya langsung tak ziarah, kan? Langsung tak ziarah. Okey, cuba kita tengok sikit lagi apa yang diajar oleh Rasulullah SAW bila kita ziarah. Kita nak sebut apa? Ziarah mayat lah kan, hak dalam kubur tu, ziarah si mati lah. Ya. Rasulullah SAW suruh kita bagi salam. Bila Aisyah tanya Rasulullah, wahai Rasulullah, apa yang kami kena buat bila kami ziarah kubur? Lalu Nabi jawab, qul assalamu ala ahli ad-dayyar minal mu'minina wal muslimin, ya, wa yarhamullaha al-mustaqdimina minna wal mustakhirina wa inna insyaallahu bikum lalahiqun. Tak gaduh hafal. Sebab kalau hafal tak ingat nanti dia tak buat. Bagi salam dalam bahasa Melayu pun boleh. Assalamualaikum ya ahli kubur, ya ahli dayyar, wahai penghuni kubur lah.
isunya. Hak dalam kubur tu dijawab tak salam kita? Jawab tak salam kita? Ada jawapan? Dia jawab. Pasal apa dia jawab? Tak nak dengar. Takkan tulang-tulang yang dah berselerak tu nak jawab? Tak logik. Sebab itulah soal yang berkait dengan perkara ghaib ni, kita tidak boleh guna kepala otak kita sendiri, melainkan kita perlu merujuk kepada wahyu, sama ada Al-Quran ataupun hadis Nabi SAW. Kebiasaannya yang berkait dengan hukum hakam ni, Nabi akan jelaskan. Tapi boleh juga kita jawab secara logik. Tadi logik mengatakan nak jawab macam mana, dia dah mati. Sungguh juga. Sejak kita pergi ziarah bagi salam, tak pernah dengar jawapan. Ataupun boleh juga kita gunakan logik. Dah kalau Nabi suruh, takkan Nabi nak suruh kita buat kerja bodoh, buat kerja sia-sia, bagi salam. Assalamualaikum wahai penghuni kubur. Nabi suruh saja-saja aja. Jadi di sini adanya perbincangan, perbahasan ulama. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, yang penting kita ucapkan salam. Nanti saya nak sentuh sikit bagaimana adab salam kita, ya. Bagaimana cara kita bagi salam. Dah dia mati, salam olok-olok gitu. Assalamualaikum. Berbeza dengan kalau kita jumpa kawan kita agaknya, Assalamualaikum Tuan Haji. Ada pandangan di sini. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Nabi SAW menganjurkan kita bagi salam, tapi Nabi tak bagi tahu kita dia jawab ke tidak. Ya. Kalau kita bagi salam dengar ada jawapan, rasanya orang yang paling pertama lari ialah saya. Saya takut tuan-tuan, takut kena cekik. Ada satu riwayat daripada Ibnu Abbas, satu riwayat daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kenapa bila saya sebut Ibnu Abbas kita sebut radhiyallahu anhuma, kita tak kata radhiyallahu anhu? Ustaz salah kot. Ibnu Abbas seorang saja, sepatutnya radhiyallahu anhu, tapi kenapa sebut radhiyallahu anhuma? Ini pun ilmu juga. Rupanya bukan seorang, dua orang. Ibnu Abbas dia dengan bapa dia. Abbas itu nama bapa dia, sahabat Nabi. Anak dia yang kita namakan Ibnu Abbas itu ialah Abdullah bin Abbas. Jadi kita sebutlah radhiyallahu anhu. Moga-moga Allah Ta'ala meridai kedua-duanya. Begitu. Di mana Nabi SAW bersabda, "Ma min ahadin yamurru bi qabri akhihi al-mu'min kana ya'rifuhu fi dunya fayusallimu alaihi illa arafahu wa radda alaihi salam." Nah, kita tengok ya hadis ini. Sekali lagi kita tengok status hadis ini. Apabila ada seseorang yang pi melawat kubur, ziarah kubur, ya, akhihil mu'min, saudaranya sesama mukmin, kana ya'rifu fid dunya, yang dia kenal masa di dunia hari itu. Macam kita lah, tuan-tuan kenal saya pun kenal tuan-tuan. Jadi kita pergi ziarah kubur,
saudara kita yang masa dia hidup hari itu, kita kenal dia. Kita kenal Haji Sa'ad yang duduk dalam kubur tu. Sebab apa? Sebab masa kita hidup hari itu, kita sama-sama duduk dengan kuliah, duduk sama-sama satu taman. Jadi kita kenal dia. Illa arafahu kana ya'rifu fi dunya wa yusallimu alaihi illa arafahu wa radda alaihi salam. Lalu dia memberi salam, maka saudaranya akan menjawab salamnya. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, berkata Ibnul Mubarak, dia kata, sabata zalika 'anil Nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahhahu 'Abdul Haq sahibul ahkam. Itu kata Ibnu Mubarak. Dan mungkin ada kata-kata lain yang tidak sama dengan Ibnu Mubarak. Kita saling raih-raihkan pandangan masing-masing. Lalu Ibnu Mubarak mengatakan hadis ini sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disahihkan oleh Abdul Haq, penulis kitab Al-Ahkam. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, itu pandangan ulama. Jadi kalau kita ada husnul thiqah, sangkaan yang baik kepada ulama, kita terimalah pandangan dia. Sebab kita sibuk, tak ada masa nak gali hadis, nak mengkaji tentang hukum hakam. Okey, kita tengok apa yang dijelaskan oleh Ibnul Qayyim. Dia kata, wasalafu majmu'una ala hadza wa qad tawatarat al-atharu anhum bi anna al-mayyita ya'rifu ziyarat al-hayy lahu. Ditambah sikit lagi, wa yastabshiru bih. Para ulama salaf dan ulama sepakat tentang hal ini, dan terdapat banyak riwayat dari mereka mengatakan bahawa orang mati itu dia mengetahui orang hidup yang datang menziarahinya, wa yastabshiru bih, dan merasa senang dengan kedatangan orang yang ziarah tadi. Rasa senang dengan kedatangan anak-anak yang ziarah tadi. Ziarah itu ada maknanya, bukan ziarah saja-saja. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, kita rujuk pula kepada apa yang dikomenkan oleh Ibnu Katsir. Dia kata, waqad syara'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ummatihi idza sallamu ala ahli al-qubur ay yusallimu alaihim salamu man yukhatibunahu fayaqulu al-muslim assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Nabi, kata Ibnu Katsir, mensyariatkan kepada kita semua ketika mereka memberi salam kepada penghuni kubur, ya, bila kita ziarah salam, ketika ziarah kubur kita bagi salam. Ini penjelasan daripada Ibnu Katsir. Dia kata, bila bagi salam kepada penghuni kubur, disampaikan seperti menyampaikan kepada orang yang ada di depannya. Ialah orang mati itu memang duduk depan kita. Assalamualaikum. Macam orang duduk depan kita, kita ucapkan begitu. Jadi apa maksud Ibnu Katsir? Seolah-olah bila kita ziarah kubur itu, kita beri salam itu seolah kita beri salam macam kita berhadapan dengan seseorang. Ya, Assalamualaikum, wahai penghuni kubur ataupun penghuni
kematian di kalangan kaum mukmin lah, maksudnya kubur orang Islam lah. Kalau kat jiran tak payahlah, buat bagi salam situ, itu dia jawab sungguh lah. Dia ni ustaz kata pergi ziarah kubur, tak kira lah kubur siapa pun, dia tak masuk kubur lagi pun kita tak bagi salam dekat dia. Mungkin kita ucapkan selamat sejahtera gitulah. Sebab ucapan Assalamualaikum itu merupakan ucapan khusus dalam terminologi ibadah. Jadi bila ibadah ni ada pengkhususan dia. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, yang dilarangnya kita meminta sesuatu, dalam arti kata kita mengharapkan sesuatu daripada orang yang kita ziarah. Ini merepek kan ni. Ada usul-usul khurafat di situ. Sepatutnya hak duduk dalam tu mengharapkan kita mendoakan dia. Ini kita pergi bawa pula ayam goreng KFC untuk apa? Bernazar. Macam lawak, tapi ada orang buat. Sebab ada kajian. Ada kajian tentang khurafat. Hidup pergi bayar nazar dekat kubur keramat, bawa segala popcorn lah, ayam lah, apa segala macam. Itu tak boleh. Itu tak boleh. Yang dibolehkan, malah disunatkan kita ziarah. Sekali-sekala balik kampung pasang niat ziarah untuk silaturahim. Ziarah juga untuk ziarah kubur. Masya Allah, orang yang bersilaturahim ni, dia balik kampung niat dia nak bersilaturahim, Masya Allah, rezeki dia diluaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau masa rezeki sempit, start kereta pergi ziarah kaum kerabat saudara mara kita. Habis 400, balik sekali lagi tengok dalam wallet ada 800. Dia bukan macam tu. Rezeki Allah Ta'ala ni kadang-kadang dia datang bukan dalam bentuk duit upang macam tu. Jadi dalam bentuk-bentuk yang tanpa kita sedari, yang pastinya sudah tentulah rezeki kita akan diluaskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, demikianlah sikit sebanyak ilmu berkait dengan ziarah kubur. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita akan lihat tajuk yang berkait dengan masih lagi kematian, yaitu kematian kita sendiri. Ketika mana kita baca Al-Quran surah Al-Fajr ayat 27 hingga 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hibah syahdu, sedih kalau kita faham ayat ini kan. Wahai jiwa yang tenang, Allah Ta'ala bagi tahu siang-siang dekat kita, ini seruan yang kita akan dengar. Kalau dengar seruan ini, Masya Allah, bereh. Bimbangnya takut tak dengar. Dan kita akan mengkaji mengikut pandangan ulama, bilakah seruan ini kita akan dengar. Ada pandangan yang mengatakan semasa roh kita ditarik keluar, maka akan kedengaran suara itu, suara malaikat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah,
Kalau dengar itu lega, selesailah. Sebab Allah Ta'ala jemput kita, ya, dan gelar kita dengan nafsul mutmainnah. Ada pandangan yang mengatakan setelah mana kita dibangkitkan, kita dimasukkan ruh oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ketika mana masuknya ruh ke dalam jasad kita semula untuk dibawa bertemu dengan Qadhi Rabbul Jalil, maka pada waktu itu akan kedengaran seruan ini. Dan berbagai lagi pandangan ulama. Muslimin muslimat yang dikasih sekalian, moga-moga dengan ilmu yang sekelumit ini dapat meningkatkan kefahaman kita. Bukan saja faham, tapi yang paling penting ialah penghayatan. Bukan saja penghayatan, yang paling penting sekali ialah amalan. Kan selalu saya sebut ini 3 set. Mari dengar kuliah, faham, masuk dalam hati. Kemudian bila dah faham, kita hayati. Bila kita hayati, balik sekali lagi nak amalkan. Maka beruntunglah orang-orang yang beramal dengan ilmunya. Aqul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallah walhamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.